Memulakan operasinya pada tahun 1997 dengan modal hanya RM2,600 dibantu oleh 6 orang pekerja. Encik Ishak menjalankan operasinya sebagai ejen pemasangan unit transformer bagi syarikat Tamura Electronic Malaysia. Semasa kegawatan ekonomi berlaku, Encik Ishak terpaksa mengecilkan skop operasinya bagi mengelakkan kemuflisan. Sebabkan pasaran elektronik pada ketika itu tidak menentu, kajian demi kajian telah dilakukan. Maka, tertubuhlah pula Desaku. Desaku mula menghasilkan sirap rose, jus dan kordia. Namun, perniagaan mula goyah akibat kuasa besar industri lain. Sebanyak RM20,000 diperuntukkan untuk menjayakan usaha penyelidikan lain yang berasaskan herba. Pada tahun 2005, tertubuhlah jenama bio asli produk herba yang berasaskan minyak kelapa darah. Permintaan semakin tinggi dari hari ke hari sehinggalah segala proses penghasilan berkembang mengikut peredaran zaman teknologi. Bio asli mempunyai 25 produk yang turut berjaya dipasarkan kepada seluruh dunia.